Yang ketiga ialah pertumbuhan baru ekonomi dan sektor komoditi. InsyaAllah kita akan lancarkan apa yang dikatakan strategi BioGSM negara kita. BioGSM ini ialah kita nak melihat daripada keseluruhan rantaian daripada sektor, lima sektor yang kita nak fokuskan. Daripada penternakan, daripada pertanian, daripada peladangan dan juga semua bahan-bahan yang sisa-sisa yang tidak digunakan ini, bagaimana ianya dapat diproses untuk menjadi produk, sama ada produk makanan haiwan, baja-baja dan juga produk-produk hiliran yang lain daripada bahan-bahan buangan ini, untuk kita hasilkan untuk menambah pendapatan negara kita dan juga pengusaha-pengusaha. Ini sebahagian usaha yang akan kita laksanakan dan beri tumpuan tahun depan. Ini termasuklah perkara-perkara baru, termasuklah buluh dan produk-produk baru yang saya kira juga merupakan satu peluang yang boleh kita kembangkan. Dan di samping itu ialah untuk kita lihat bagaimana agri komoditi ini bukan saja memfokuskan pada sekadar menanam, sekadar memproses ataupun menghasilkan produk-produk hiliran. Kita nak juga, nak kaitkan juga agri komoditi ini dengan pelancongan. Maka ia akan jadi bukan saja agri komoditi tapi juga agri pelancongan. Salah satu contoh yang agak berjaya ialah dalam sektor kokoh. Tanaman koko di misalkan kata Lee Chocolate di Selangor, dia bukan sekadar dia tanam pokok koko tapi dia memproses. Bila memproses, dia menghasilkan produk dia sendiri. Kemudian pada masa yang sama dia ada galeri dia, dia membuat hiburan, main apa. Kemudian yang penting ialah dia ramai pelajar-pelajar yang datang melawat. Maknanya dia juga memberi education, pendidikan kepada anak-anak pelajar kita dan juga researchers yang datang ke tempat itu. Dan koko salah satu tarikan pada pelancong, yang mana mereka dapat pergi pada banyak produk-produk koko kita, coklat yang dihasilkan daripada Malaysia ini menjadi tarikan pada pelancong kita. Ini juga sumber pendapatan baru kepada pengusaha, bukan saja membuat koko ataupun lada ataupun lak sawit dan sebagainya, tapi ianya juga boleh menarik pelancong. Sebab tahun depan fokus kita juga ialah kepada meningkatkan pelancongan negara kita dengan kita membawa lebih ramai pelancong dari luar negara dapat melihat aktiviti agri komoditi kita. Dan sebagaimana kita sedia maklum, kerajaan dah mengumumkan visa, free visa selama 30 hari kepada berapa banyak negara. Ini semata-mata untuk kita membawa, menarik lebih ramai pelancong untuk datang negara kita. Jadi agri komoditi patut merebut peluang ini, bekerjasama dengan Kementerian Pelancongan untuk kita keluarkan produk berhubung kait dengan agri komoditi khusus untuk pelancong-pelancong.